Tempoh niaga kita tumpukan kepada Rangka Kerja Ekonomi Indo-Pasifik bagi kemakmuran IPEF akan memperkukuhkan hubungan ekonomi Amerika Syarikat dan rakan strategik di rantau berkenaan. Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata IPEF turut ditawarkan platform dialog perdagangan dan pelaburan. Tumpuannya empat bidang kerjasama iaitu perdagangan, rantaian bekalan, tenaga bersih, penyah karbonan dan infrastruktur serta cukai dan anti rasuah. Pelancarannya disempurnakan Presiden Amerika Syarikat Joe Biden secara maya petang tadi. Ia disaksikan Malaysia serta 11 lagi rakan strategik lain iaitu Australia, Brunei, India, Indonesia, Jepun, Korea Selatan, New Zealand, Filipina, Singapura, Thailand dan Vietnam.